Suatu hari nanti, Malaysia mungkin boleh menjadi host Piala Dunia FIFA 2034. Ini impian pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah yang juga anggota jawatankuasa eksekutif FIFA. Jelasnya, Malaysia boleh menganjurkan Piala Dunia bersama tiga negara ASEAN yang lain. Padang bola sepak dari Indonesia, Thailand dan Vietnam sudah pun menunjukkan minat untuk menjadi tuan rumah bersama Malaysia. Tengku Abdullah masih tidak pasti mengenai pendirian negara berkenaan tentang perkara tersebut, tetapi berkata ianya tidak menjadi masalah jika kerajaan memberi sokongan. Tengku Abdullah berkata sudah tiba masanya bagi rantau ASEAN diberi peluang kerana ia akan membolehkan negara-negara berkaitan memperbaiki infrastruktur mereka dan mengukuhkan pasukan kebangsaan masing-masing. Tengku Abdullah yang baru sahaja kembali dari Kongres FIFA ke-68 di Moskow, Rusia berkata walaupun tidak ada perbincangan khusus mengenai negara-negara yang membida untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia 2034, beliau percaya dengan perancangan yang betul akan membuka jalan bagi penganjuran yang sekian lama dinanti-nantikan oleh ASEAN. Mengenai cadangan memperluaskan Piala Dunia kepada 48 pasukan, Tengku Abdullah berkata ini boleh memberi satu slot khas pasukan ASEAN tanpa bergantung kepada kota Asia. Beliau menambah perkara ini boleh dibangkitkan dalam perbincangan di masa hadapan tetapi ia perlu mematuhi formula tertentu. Pada Julai tahun lepas, Naib Presiden Persatuan Bola Sepak Indonesia PSSI Joko Driono mengumumkan bahawa negara itu akan memimpin konsortium negara-negara Asia Tenggara dalam usaha untuk menjadi tuan rumah Piala Dunia 2034. Mantan Menteri Belia dan Sukan Malaysia, Khairi Jamaluddin berkata, kajian kebolehlaksanaan akan dijalankan oleh negara-negara ASEAN dalam tawaran mereka. Beliau berkata Malaysia berminat menjadi salah satu tuan rumah pertandingan itu.